السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. نقول بالله التوفيق. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Azza wa Jalla. Pagi ni kita jumpa lagi menyambung bacaan kita Qasas Al-Anbiya, kisah-kisah para Nabi. Kalau ikut yang ditanda ni muka surat 22, muka surat 132 ya. Kalau saya tak silap tanda lah, muka surat 132. Ataupun saya tertinggal ke tanda dia. Kalau ada silap beritahu ya. Jadi maknanya masih lagi dalam kisah Nabi Nuh alaihi salam. Sebagaimana firman Allah Taala dalam surah surah Al-Anbiya, surah An-Nahl ayat 36. Surah An-Nahl ayat 36. Iaitu surah nombor berapa ya? Surah nombor 16. Surah nombor 16 ayat 36. Kalau siapa ada Quran mushaf boleh bacalah, buka. Buka surat 271 dalam mushaf. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. Okay. Allah kata, dan sesungguhnya kami telah utuskan pada setiap umat seorang rasul. Ini hadis ayat ni nak cerita dari di bawah tajuk bahawa Nabi Nuh adalah rasul yang pertama bagi penduduk bumi. Dan Allah kata, sesungguhnya kami telah utuskan pada setiap umat seorang rasul an ya'budullaha, bahawa naklah kamu semua beribadah kepada Allah. Yakni naklah kamu semua mentauhidkan Allah, jangan menyekutukan Allah, jangan mensyirikkan Allah. Dan wajtanibu taghut, dan naklah kamu semua menjauhi taghut. Jadi maknanya takat beribadat kepada Allah dengan tidak menjauhi taghut itu tidak lengkap. Itu tak cukup. Itu tak diterima. Maksudnya hanya beribadah kepada Allah, tidak menjauhi taghut, itu tak diterima di sisi Allah Azza wa Jalla. Jadi macam mana kena buat? Kena ada dua-dua ni lah, iaitu beribadah kepada Allah Ta'ala dengan sebenar ibadat, dan naklah menjauhi taghut. Apa dia taghut? Taghut ni adalah kullu ma ubida min dunillah, setiap sesuatu yang disembah selain daripada Allah. Itu yang dipanggil sebagai at-taghut. Itu dipanggil sebagai at-taghut ya. Baik. Dalam ayat ni juga Allah kata selepas tu, faminhum man hadallahu, di antara makhluk manusia ni dan jin ni ada yang telah diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala ke arah tauhid dan akidah yang benar. Yang beriman kepada Allah. Ada di antara manusia Allah beri petunjuk hidayah taufik setelah hidayah al-bayan. Setelah hidayah petunjuk penjelasan, kemudian Allah berikan kepadanya petunjuk dorongan untuk menjadi hamba Allah Ta'ala yang mengesahkan Allah, yang tidak menyekutukan Allah, yang diredai oleh Allah. Jadi sebab manusia yang terbagi kepada dua golongan ni lah, sama ada yang mendapat petunjuk ataupun yang tidak mendapat petunjuk. Yang tidak mendapat petunjuk pula terbagi kepada dua, iaitu yang kafir dan yang Muslim. Yang tidak mendapat taufik untuk dorongan untuk melakukan ketaatan kepada Allah, iaitu mereka yang melakukan dosa-dosa besar dan mati tidak sempat bertaubat, yang mana akidah Ahlussunnah menyatakan bahawa
amruhum ilallahi, segala urusan mereka itu kembali kepada Allah. Kalau mereka ada iman dalam hati mereka, yang mana Allah akan mengeluarkan seseorang yang sebesar zarah, ada sebesar zarah iman dalam hatinya daripada neraka jahanam kan, setelah mereka dimasukkan ke dalam neraka jahanam. Jadi amruhum ilallah, urusan mereka kembali kepada Allah. Insya'a azabahu, kalau Allah menghendaki Allah akan menyiksanya. Wa insya'a ghafara lahu, kalau Allah menghendaki Allah akan mengampunkan baginya. Dan nastaghfirullah min kulli dzunubin, kita beristighfar kepada Allah daripada segala dosa yang telah kita lakukan. Baik. Dalam ayat itu Allah kata faminhum man hadallah, di antara mereka ada yang Allah beri petunjuk. Wa minhum man haqqat alaihi dhalalah, dan di atas mereka dan daripada kalangan mereka yang telah pasti atasnya kesesatan. Ad-dhalalah tariqud dhalalah, jalan ke sesatan, sehingga mereka mati meninggalkan dunia dalam keadaan mereka itu tersesat ataupun sesat daripada jalan Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan mereka mati kafir dan menyekutukan Allah Azza wa Jalla. Nasallallahu at-taufiqa wassalamata fid dunya wal akhirah. Kemudian Allah kata dalam ayat ini, fasiru fil ardi, maka adalah kamu semua berjalan di atas muka bumi. Jalanlah di muka bumi. Allah suruh kita berjalan. Jalan untuk apa berjalan di muka bumi? Fasiru fil ardi fanzuru, maka adalah kamu semua lihatlah. Kaifa kana aqibatul mukadzibin, bagaimanakah kesudahan mereka yang mendustakan Allah Azza wa Jalla. Bagaimanakah kesudahan mereka yang mensyirikkan, yang mengingkari ataupun kufur terhadap perintah Allah Azza wa Jalla. Anzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin. Kemudian dalam ayat yang lain, surah yang lain, Allah Ta'ala sebut dalam surah Az-Zukhruf ayat 45, kita boleh lihat surah Az-Zukhruf ayat 45. Cuba buka. Okey, siapa letak mushaf kat depan tu, kan? Surah nombor 43 ayat 45. Batuk sikit. Baik. Nasallallahu taufiq, insyaallah kafarah insyaallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dan juga واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. Allah kata, dan tanyakanlah kepada rasul-rasul yang kami telah utus sebelum kamu. Was'al man arsalna min qablika min rusulina, daripada rasul kami. Tanyalah mereka, aja'alna, adakah kami telah jadikan min dunir rahmani, selain daripada ar-Rahman, Tuhan yang Maha Pemurah itu, lihatan, sebagai Tuhan-Tuhan, yu'badun, yang diibadahi selain daripadanya. Tanyalah. Jadi maknanya istifham ingkari. Maknanya tak ada lah, jawapan ni tak ada lah. Begitu. Jadi maknanya sebelum Nabi kita ni ada banyak rasul, ramai rasul. Yang pertamanya adalah Nabi Nuh alaihi salam. Mungkin ada yang tertanya, kenapa Nabi Nuh rasul yang pertama? Yalah, kerana kesyirikan berlaku, yang mula-mula sekali berlaku di zaman Nabi Nuh AS. Berlaku kesyirikan, penyembahan selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian tengok pula lepas tu dia datangkan dalam surah Al-Anbiya. Surah Al-Anbiya ayat berapa? Ayat 25. Surah Al-Anbiya, surah nombor 21. Ayat 25. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Dan tidak kami utuskan, wa ma arsalna, dan tidak kami utuskan min qablika, daripada sebelum engkau ya Rasulullah min rasulnya, daripada seorang rasul pun, illa nuhi, melainkan kami wahyukan ilaihi, kepadanya, annahu la ilaha illa ana, bahawa tidak ada yang layak diibadahi dengan sebenar-benarnya kecuali aku kata Allah, fa'budun, maka adalah kamu semua beribadah hanya kepadaku. Ini dia ayat-ayat Quran yang sebut
tentang apa nama uh, Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam yang diutuskan sebelum Nabi kita Muhammad SAW, bahawa ajakan mereka adalah hanya kepada tauhid, yang beribadah hanya kepada Allah Ta'ala, tidak ada penyekutuan. Itulah yang didakwah diajak oleh Nabi Nuh dan diajak oleh Rasul-Rasul yang selepasnya sampailah kepada Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana itulah Nuh berkata kepada kaumnya, sebagaimana Allah Ta'ala firmankan dalam surah Al-A'raf ayat 59. Kita boleh buka surah Al-A'raf ayat 59, surah nombor apa? 7. Surah nombor 7 ayat 59. Okey. Dah jumpa dah kan? Baik. Allah kata, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. Dan sesungguhnya kami telah utuskan Nuh alaihissalam kepada kaumnya, illa qaumihi. Faqala, maka kata Nabi Nuh, ya qaumi, hai kaumku, ya qaumi i'budullaha, hai kaumku, naklah kamu semua beribadah hanya kepada Allah saja. Malakum, tidak ada untuk kamu, min ilahin ghairuh, daripada Tuhan selainnya, selain Allah Ta'ala. Ini sesungguhnya aku akhafu alaikum, aku bimbang, aku takut ke atas kamu, azab yaumil azim, azab pada hari yang sangat besar. Hari yang sangat besar, hari kebangkitan, hari mahsyar, ketika manusia semua dikumpulkan di hadapan Allah Azza wa Jalla untuk menerima balasan amalan masing-masing yang setimpal dengan apa yang telah kita lakukan semasa kita berada di dunia sekarang ni. Ya, begitu. Baik. Kemudian dalam surah Hud pula Allah Ta'ala sebut ayat 26. Kita buka surah Hud. Tengok pelan-pelan insya-Allah. Surah Hud, surah nombor 11. Surah nombor 11 ayat 26. Tengok ayat 26, buka Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alla ta'budu. Begitu ayat sebelum ayat 25 tu contoh pasal Nabi Nuh kan. Sambung tu. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirum mubin. Alla ta'budu illa Allah inni akhafu 'alaikum 'adzab yaumin 'adzim. Ayat 20 'adzab yaumin alim. ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. Agar kamu tidak menyembah selain Allah. Alla ta'budu, janganlah kamu semua menyembah selain Allah. Ini sungguhnya aku takut. Ya, sungguh takut akan kamu semua akan ditimpa azab pada hari yang sangat alim, pedih. Hari yang sangat pedih, azab pada yaumin alim, pada hari yang sangat pedih. Ditulis sangat menyedihkan. Alim ni makna pedih. Alim maknanya pedih. Alam, sakit. Hari yang sangat menyakitkan. Gitu. Bukan menyedihkan. Alim dengan sedih dengan sakit makna tak serupa ya. Alim maknanya sakit. Kalau sedih ni huzun kan. Hazin tu sedih. Ya. Kemudian dalam surah Al-Mu'minun ayat 23. Buka boleh. Surah Al-Mu'minun. Ada surah Al-Mu'minun. Okey. Surah 23 ya. Surah nombor 23. Ayat 23 juga. Ayat pun ayat 23. Auzubillahi minasyaitonir rajim.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. Dan sesungguhnya kami telah mengutuskan Nabi Nuh. Kita lihat kan? Allah Ta'ala sebut banyak dan banyak ayat dalam surah-surah yang berbeza-beza tentang perutusan Nabi Nuh AS. Dan ajakan Nabi Nuh adalah kepada mengesahkan Allah, mentauhidkan Allah Azza wa Jalla dalam kehidupan kita. Kan? Jadi maknanya begitu pentingnya tauhid. Jadi maknanya yang pertama sekali adalah kehidupan kita adalah tauhid. Iaitu menjauhi kesyirikan. Kalau syirik memang habislah amalan-amalan yang kita lakukan semua terbatal habis. Kan? Batal habis. Kemudian, hendaklah kamu semua beribadah hanya kepada Allah. Malakum, tidak ada bagi kamu min ilahin selain daripada Allah. Selain daripada Tuhan selain daripadanya, selain daripada Allah Ta'ala. Afala tattaqun. Tidakkah kamu mahu jadi orang yang bertakwa? Ya. Kemudian, dalam surah Nuh. Ya. Ayat 3 sampai ayat 14 kan? Allah sebut, surah Nuh. Ya qaumi inni lakum nadhirum mubin an ya'budullaha wattaquhu wa ati'un. Ya. Sampailah kepada ayat 14 kan? Hai, apa tu? Kita boleh tengok kalau nak tengok surah Nuh. Ayat dia agak panjang kan? Kita dah baca hari tu ni. Kan? Surah Nuh ya. Surah yang belakang tu. Surah nombor 71. Ayat 3 kan? Ayat 3 sampai ayat 14. Qala ya Nuh, qala ya qaumi inni lakum nadhirum mubin. Kata Nabi Nuh AS, hai kaumku, sungguhnya aku ni adalah nadhir yang membawa khabar menakutkan yang nyata kepada kamu semua. Ani'budullaha, hendaklah kamu semua beribadah kepada Allah Ta'ala. Ani'budullaha wattaquhu, dan bertakwalah kepadanya, wa ati'un, dan hendaklah kamu semua taat kepadaku. Yaghfir lakum, nescaya Allah akan ampunkan untuk kamu min zunubikum, daripada segala dosa kamu. Wa yuakhirkum, dan Allah akan beri kepada kamu tempoh, Allah akan lewatkan untuk kamu semua. Allah beri kepada kamu kelapangan masa ila ajalin musamma, kepada satu tempoh yang telah Allah tetapkan. Yang mana Allah saja yang mengetahui tempoh yang Allah tetapkan kepada kita. Umur kita berapa tahun kan? 50 tahun kan, 60 tahun kan, 70 tahun kan, tak kisahlah. Ini Allah Ta'ala yang maha mengetahui. Tidak siapa pun yang tahu selain Allah Ta'ala. Kan? Dan malaikat yang menulis kematian kita tu, dia tahulah tarikh kita mati bila. Ketika kita dalam perut mak kita kan. Kemudian inna ajalallahi, sesungguhnya tempoh yang Allah Ta'ala beri, kan? Idza jaa, apabila ia datang, la yu'akhir, tidak akan dilewatkan. Kan? Sebab itulah ayat ini Allah kata la yastakhiruna wa la yastaqdimun. Idza jaa ajaluhum, bila datanglah tempoh yang telah ditetapkan kepada mereka, mereka tidak akan dilewatkan dan tidak akan dicepatkan walau sesaat. Jadi kata lau kuntum ta'lamun, kata Nabi Nuh kepada kaum dia, walau sekiranya kamu semua mengetahui. Qala rabbi, dia kata hai Tuhanku, inni da'autu qaumi, sungguhnya aku telah menyeru kaumku lailan wa nahara, siang dan malam. Falam yazidhum du'ai, tidak menambahlah kepada mereka itu seruanku, illa firara, kecuali mereka hanya melarikan diri. Tidak, bukan maksudnya aku ajak mereka nak mari dekat, tak. Mereka lagi jauh, lari. Wa inni kullama da'utuhum, dan sungguhnya aku setiap kali aku mengajak mereka, aku berdakwah mereka kepada mengesahkan kau, kan? Ja'alu asabi'ahum, mereka menjadikan telinga jari-jari mereka fi adhanihim, di telinga-telinga mereka. Tutup lubang telinga mereka, tak mau dengar dakwah Nabi Nuh. Wastaghshaw thiyabahum, dan mereka mengambil nutup muka mereka dengan kain-kain mereka, pakaian mereka. Wa asarru, dan mereka berterusan dalam keadaan kufur itu. Wastakbaru, dan mereka sombong, istikbaran, dengan kesombongan yang nyata. Thumma inni da'autuhum jiharan, kemudian aku dakwah mereka, aku ajak mereka secara terang-terangan, ajak mereka terang-terang. Thumma inni a'lantu lahum, kemudian aku i'lankan kepada mereka, aku cakap lagi terang-terang, i'lan terus. Wa asrantu, dan aku juga sembang secara rahsia, secara sembunyi.
Jadi dua cara dia lakukan. Cara terang-terang pun dia buat, cara rahsia pun dia buat. Wa asrartu lahum israra. Faqultu, maka aku berkata kepada mereka, Istaghfiru rabbakum. Mintalah ampun kepada Tuhan kamu. Hendaklah kamu semua minta ampun kepada Tuhan kamu. Innahu kana ghaffara, kerana dia itu maha pengampun. Allah Ta'ala. Dia maha pengampun. Yursilis sama'a alaikum midrara. Dia akan turunkan kepada kamu hujan yang lebat. Jadi maknanya kalau kamu istighfar kepada Allah, Allah akan natijah dia, hasil dia pada Allah akan turunkan kepada kamu hujan yang lebat tadi, yang menumbuhkan tanaman-tanaman. Wa yumdidkum bi amwalin, dan Allah Taala akan tambahkan kepada kamu harta benda, kekayaan. Jadi maknanya syarat kita istighfar kepada Allah. Jadi istighfar kepada Allah, Allah tambah kepada kita kekayaan. Wa banin, dan anak-anak, Allah akan berikan kepada kita anak-anak. Wa yaj'al lakum jannatin, Allah jadikan untuk kamu kebun-kebun yang subur, kan, yang menghasilkan hasil yang baik, tuaian yang baik. Wa yaj'al lakum anhara, dijadikan untuk kamu sungai-sungai, yang daripada sungai-sungai itu kamu dapat mengambil air darinya, kan, untuk minuman kamu, dan untuk minuman ternakan kamu, dan untuk kamu siram ke kebun-kebun kamu, kamu airi dia ke kebun-kebun kamu. Malakum, kenapakah kamu semua ini la tarjuna lillahi waqara, tidak mengharapkan daripada Allah Subhanahu wa taala, okay? Mengharapkan daripada Allah Taala dalam keadaan kamu ini beriman kepadanya. Wa qad khalaqakum atwara, yang dia telah menciptakan kamu keturunan demi keturunan, generasi demi generasi. Kamu ada anak, kamu ada cucu, kan? Kamu ada family, ada keluarga, kan? Kamu tidak mengharapkan kepada Allah Taala supaya Allah berikan kepada kamu ketenangan, kebaikan? Ya. Ini yang Allah sebut dalam surah Nuh daripada ayat 3 sampai ayat 14. Mari kita tengok dalam buku kita balik, muka surat 133. Disebutkan Nuh alaihi salam menyeru, mengajak mereka menuju kepada Allah dengan berbagai macam dakwah, macam-macam cara, uslub yang digunakan oleh Nabi Nuh alaihi salam. Tentang uslub motivasi ke, uslub ugutan ke, kan? Uslub, macam-macam uslub. Tanpa mengenal waktu, siang dan malam. Tak kira siang dia ajak, malam dia ajak, kan? Dia tak nak kira macam overtime ke, overnight ke, apa ke. Kan, shift pagi, shift malam ke. Dia semua masa dia jumpa orang, semua dia ajak. Kan, dia ajak orang kepada apa? Ajak je, bukan apa, tak minta upah apa pun, dia ajak je. Jomlah beriman kepada Allah. Dia lah semua berhala-berhala di selain daripada Allah Ta'ala. Dia tidak dapat memberi manfaat, dia tidak dapat memberi mudarat. Kalau sepi, di waktu sepi ataupun ketika ramai-ramai, sesekali dengan khabar gembira dan kadang-kadang dengan ancaman, ugutan, khabar gembira dengan syurga dan sebagainya. Namun semua itu tidak membawa hasil. Sebahagian besar dari mereka justru tetap sesat. Kan? Sebahagian besar lagi, kebanyakan lah. Berapa orang yang beriman? 8, 13 macam tu lah. Jadi berlaku semena-mena menyembah patung dan berhala. Kan? Berterusan berlaku dalam penyembahan berhala tadi. Dia pun tak peduli kepada dakwah Nabi Nuh tadi. Memusuhi Nuh alaihi salam setiap masa, setiap saat. Bukan ada apa, dia ajak je. Dia ajak. Begitulah kita ni, kalau kita ajak orang marah kan. Kalau kita ajak orang kepada beribadah kepada Allah, meninggalkan dosa kemungkaran, orang marah dekat kita. Tapi kalau ajak mereka bermaksiat, mereka suka. Menghina Nuh dan para pengikut yang beriman padanya. Tak ramai pun yang beriman. Mengancamkan rajam dan pengusiran pada mereka. Itulah yang dilakukan terhadap Rasul-Rasul selepas Nabi Nuh AS kan. Asal Nabi kita daripada nak bunuh last. Daripada kemuncak kebencian kaum musyrikin terhadap Nabi Muhammad SAW adalah mereka hendak membunuhnya. Dan mereka dah pun usaha untuk membunuh Nabi. Tapi tidak sempat untuk mereka membunuh Nabi kerana Allah Ta'ala tidak mengizinkan mereka untuk membunuh Nabi. Kerana Allah nak bahawa risalah itu lengkap, komplit. Barulah Allah Ta'ala akan panggil Nabi SAW kembali ke sisinya. Mereka menyakiti Nabi Nuh dan para pengikutnya secara berlebih-lebihan. Itu dahsyatnya kebencian yang mereka tunjukkan kepada Nabi Nuh AS. Sekejap saya nak cas sikit. Saya punya ni dah nak habis bateri. Lupa nak cas. Kita lihat pula dalam
Allah sebut dalam surah Hud ayat 27. Dia kata sini faqala al-mala'u alladhina kafaru, berkatalah al-mala' ni pemimpin-pemimpin pembesar-pembesar yang mereka itu kafir kafir min qaumihi, daripada kaumnya ma naraka ma naraka, tidak akan melihat engkau ni illa basharan mithlana, melainkan engkau adalah manusia seperti kami. Itu surah Hud ayat 7 bawah tu kan, di atas tu dia tak sebut surah apa. Dia berkata pemuka-pemuka kaumnya, pembesar kaumnya berkata, iaitu para pemimpin dan pembesar di antara mereka, sungguhnya kami memandang kamu benar-benar berada dalam kesesatan yang nyata. Okay? Jadi maknanya ini yang Allah Ta'ala rakam dalam Quran tentang apa yang dikatakan oleh kaum Nabi Nuh AS kepadanya. Mereka berkata kepada Nabi Nuh, kamu berada, dan kami tidak memandang kamu melainkan berada dalam kesesatan yang nyata. Dia Nabi Nuh AS menjawab, wahai kaumku, aku tidak sesat. Dia kata, kan, aku tidak sesat. Akan tetapi dia kata, aku ini seorang rasul daripada Rabb seluruh alam. Iaitu aku tidak seperti yang kalian katakan bahawa aku berada dalam kesesatan. Jadi maknanya begitulah dia pendakwah kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni akan dituduh sebagai orang sesat. Kan? Dituduh dengan macam-macam tuduhan. Di antara tuduhan mereka tu dia berkata sesat. Kan? Bila ajak pada Quran dan Sunnah, orang kata kita sesat. Tapi bila dibuat bid'ah dan perkara-perkara yang tidak ada dalam agama, itu yang disokong, yang diberi tauliah. Kan diberi tauliah. Kalau kita ni lagi minta tauliah, macam-macam dituduhnya. Tunjuklah sijil tebal mana pun ketika nak memohon tauliah, daripada kita belajar sanawi sampai kuliah, sampai degree, sampai kita kata master, sampai PhD kan, tetap tak diiktiraf oleh mereka yang nak memberikan tauliah. Kan? Tapi yang peliknya yang nak tukar, yang nak test orang nak bagi tauliah tu pun, silap degree pun tak ada, 4 senawi lah. Dia nak test orang nak bagi tauliah kepada orang PhD, dan dia hanya 4 senawi. Memang dia tak bagilah tauliah tu. Melainkan orang yang dapat senawi macam dia juga baru dia akan bagi tauliah ni. Jadi kita dituduh sebagai orang sesat. Kalau kita ajak orang kepada nak sembah kubur ke, puja kubur ke apa ke, kan? Itu maknanya tak apa. Kan? Ni boleh. Ada ulama kata boleh. Gitu. Sebaliknya aku berada di atas petunjuk yang rasul, dan aku adalah seorang rasul. Kan? Dan aku adalah seorang rasul dari Rabb seluruh alam, yang mengatakan kepada sesuatu, iaitu Allah yang kata jadilah, maka jadilah dia. Kan? Aku menyampaikan kepadamu amanat Tuhanku, memberi nasihat kepadamu, dan aku mengetahui dari Allah apa yang kamu tidak ketahui. Seperti itulah seorang rasul yang harus fasih, yang mesti fasih. Kan? Dia dah jemu menyampaikan nasihat dan paling mengenal Allah Azza wa Jalla. Kemudian mereka berkata kepada Nabi Nuh, kami tidak melihat engkau. Kan, di dalam surah tadi kan, dalam surah Nuh ayat 27 tadi kan. Bukan, surah Hud ayat 27 tadi yang kita baca tadi. Di sini baru disebut surahnya. Mana raka, tidaklah kami melihat engkau ni illa basyaran, melainkan seperti manusia biasa seperti kami. Manusia biasa seperti kami. Wa ma naraka taba'aka, dan kami tidak melihat engkau ni orang yang mengikuti engkau illa alladhina aradhiluna badiyar ra'yi. Kan? Melainkan orang yang hina-dina di antara kami yang lekas percaya, yang mudah percaya. Kan? Yang tak cerdik maksudnya. Orang tak cerdik ni dia kata mudah percaya dengan ajakan orang lah. Ya. Wa ma nara lakum alaina min fadlin, kami tidak melihat kamu memiliki suatu kelebihan pun
apapun atas kami, ya. Bal nadhunnukum kadzibin, bahkan kami menganggap kamu semua adalah orang-orang yang berdusta. Ke surat 134, mereka merasa aneh, pelik dan aneh jika ada rasul daripada kalangan manusia mencela para pengikutnya yang dalam pandangan mereka adalah orang-orang yang hina. Ada yang mengatakan mereka adalah orang-orang lemah akal dan golongan lemah. Ya, seperti dikatakan Heraklius. Mereka orang-orang lemah adalah pengikut para rasul. Bila Rasul Heraklius ni kata ni? Ini ketika Abu Sufyan, radhiyallahu anhu, sebelum dia masuk Islam, dia pergi ke Mesir ataupun ke Syam, ya. Mesir. Kemudian kebetulan ketika di sana surat Nabi SAW dihantar sampai kepada Heraklius ni, dan dia baca surat itu dan dia dengar ada kerabat ataupun daripada bangsa Nabi SAW, bangsa Arab yang ada di situ, maka dia panggil, iaitu Abu Sufyan datang ke situ. Kan? Dia bertanyakan Abu Sufyan tentang Nabi SAW. Dan Abu Sufyan masa tu dia malu untuk bercakap bohong, maka dia bercakap benar. Masa tu dia belum masuk Islam lagi, dia belum Islam. Dia cakap benar. Jadi dalam dialog tu, inilah yang dikatakan oleh Heraklius ataupun Harqal. Dia kata mereka orang-orang lemah ini adalah pengikut para rasul. Dia tanya Abu Sufyan, siapakah kebanyakan yang mengikuti dia? Kata Abu Sufyan, orang yang lemah, mustada'afin, golongan lemah, hamba-hamba sahaya, kan? Orang yang tidak ada pengaruh, itu yang mudah menjadi pengikut Nabi Muhammad SAW. Bahawa kata Heraklius, betul lah dia kata, kan? Orang-orang lemah adalah pengikut para rasul. Baik. Sampailah cerita dialog, akhirnya dia tak Muslim pun, dia tak masuk Islam pun akhirnya, kan? Dia cuba untuk masuk Islam, tapi rakyat dia tak suka, maka dia nak pangkat dan derajat lagi, maka dia tak masuk Islam lah. Tapi dia ada sebut perkataan, dan dia kata, kalaulah aku ada di sisi dia, aku akan basuh kaki dia. Dia akan basuh kaki Rasulullah SAW, sebab dia ada ilmu pengetahuan dalam Alkitab tentang Rasulullah. Tapi pangkat dan derajatnya itu menghalangnya daripada beriman kepada Allah, dan dia mati dalam keadaan mati kafir lah, Heraklius. Dan dia ada bagi hadiah kepada Nabi SAW, kan? Dikira hadiah. Di antara hadiah dikira kepada Nabi itulah dia Ummu Ibrahim tu, kan? Maria Al-Qibtiyah, kan? Maria Qibtiyah yang dihadiahkan kepada Nabi SAW. Kemudian itu kerana tidak ada halangan apapun bagi mereka untuk mengikuti kebenaran. Jadi orang dhaif, orang miskin, lemah tadi, kan, mereka tak ada apa yang jadi halangan mereka. Mereka tak ada kepentingan apa. Mereka tak ada apa-apa kepentingan untuk masuk Islam dan beriman kepada Allah. Dia kata yang lekas percaya iaitu dengan sekadar dia ajak saja. Ajak je. Baik, masuk Islam, terus ikut, kan? Gitu. Mereka langsung menerima seruanmu tanpa berfikir panjang. Tuduhan yang mereka sampaikan ini justru inti yang membuat para pengikut Rasul mendapat pujian baik. Ya? Kerana kebenaran tentu telah jelas. Tidak perlu difikirkan terlalu panjang. Kebenaran jelas, kan? Sebab dia cahaya nur. Nur ni tak dapat ditutup. Kalau walaupun ada lubang sebesar lubang jarum, maka akan keluar nur daripada lubang jarum tersebut. Ya? Cahaya petunjuk adalah cahaya yang tak dapat disembunyikan. Wajib diikuti dan harus tunduk padanya saat kebenaran terlihat. Kerana itulah Rasulullah SAW bersabda kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, setiap kali aku menyeru mengajak seseorang untuk masuk menuju Islam, ia pasti akan ragu-ragu, tunggu sekejap, kecuali Abu Bakar radhiyallahu anhu. Dia tak fikir panjang, terus masuk Islam. Dia bajak, jom masuk Islam, mengucap kalimah syahadah, dia terus mengucap. Dia tak nak kata, tapi aku dah kawan dengan kau lama lah, tapi takkan kau ni utusan Allah, tak ada tanda apa, aku tak tahu apa-apa, tak cakap macam tu. Dia terus bila Nabi ajak dia untuk bersyahadah, kan, dengan syahadah tauhid dan syahadah Rasulullah
Jadi dia terus mengucap dua kalimah syahadat tersebut tanpa fikir panjang dan terus membenarkan apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenapa? Kerana dia sangat kenal Nabi. Daripada kecil mereka ni berkawan kan. Kecil, kawan sungguh. Allahu Akbar. Dia betul dia Abu Bakar sehingga disedar. Digelar dia sebagai Siddiq hadhihi al-ummah. Kerana itulah Rasulullah SAW bersabda kepada Abu Bakar Siddiq setia tu macam tadi kan, kecuali Abu Bakar ya. Kerana itu pembaiatan terhadap dirinya di Saqifah Bani Sa'idah juga berlangsung dengan cepat. Dan semua orang bai'ah Abu Bakar tadi kan, ketika Umar kata ini dia pengganti Rasulullah, maka semua orang bagi bai'ah, tidak siapa pun yang menyanggah pembaiatan terhadap Abu Bakar radhiyallahu anhu tanpa ada yang berfikir panjang. Tak ada yang ragu-ragu lagi dah tentang darjat Abu Bakar di sisi Allah Azza wa Jalla dan di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana Abu Bakar radhiyallahu anhu di mata para sahabat adalah yang terbaik di antara yang lain. Terbaik di antara yang terbaik. Ha? Untuk itu, Rasulullah SAW bermaksud, saat Rasulullah SAW bermaksud untuk menulis wasiat berisi penunjukan Abu Bakar sebagai khalifah, namun niat itu beliau urungkan kembali. Ya, beliau mengatakan Allah dan orang-orang beriman enggan untuk memilih khalifah selain Abu Bakar. Aballahu wa rasuluhu wal mu'minun illa Abu Bakrin. Allah Ta'ala enggan dan Rasulnya dan orang-orang beriman melainkan Abu Bakar saja yang menjadi pengganti bagi Rasulullah SAW dan sebagai menjaga bagi umat Islam. Kata-kata kaum Nuh alaihissalam yang kafir terhadap para pengikutnya yang beriman. Okay? Jadi, dia berkata apa? وَمَا نَرَى لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ فَضْلٍ بَلْ نَظُنُّكُمْ كَاذِبِينَ. Kami tidak melihat kamu memiliki satu kelebihan apapun di atas kami. Iaitu tidak ada hal istimewa apapun yang terlihat setelah kalian beriman memiliki keistimewaan yang kami miliki. Ya? Bahkan, kami menganggap kamu adalah pendusta. Dan Nabi Nuh berkata, wahai kaumku, apa pendapatmu jika aku mempunyai bukti yang nyata daripada Tuhanku? Dan aku diberi rahmat dari sisinya, sedangkan rahmat itu disamarkan bagimu. Kamu tak nampak. Apa kami akan memaksa kamu untuk menerimanya, padahal kamu tidak menyukainya. Kami tak nak paksa kamu lah kalau kamu tak suka. Nuh menyampaikan kata-kata tersebut kepada mereka dengan lemah lembut. Kala menyeru mereka menuju kebenaran. Seperti yang Allah sampaikan di tempat berbeza. Nabi Nuh AS dia sampai dengan cara elok, cara lemah lembut kan. Dalam surah An-Nahl ayat 125 kita boleh tengok surah An-Nahl. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ya. Jadi maka berbicaralah kamu dengan kamu berdua kepada mereka dengan kata yang lemah lembut. Jadi dalam surah Taha ayat 44 ayat Taha 44 Allah Taala kata kepada Nabi Musa dan Nabi Harun alaihi salam, ketika Allah perintahkan Nabi Musa dan Harun pergi berdakwah tauhid kepada Firaun dan kaumnya, Allah Ta'ala suruh Nabi Musa cakap lemah lembut. Kullahuma qawlan layyina. Cakaplah perkataan yang lembut kepada kepada Firaun ya. Baik. Mudah-mudahan dia ingat dan dia takut. Dan firman Allah dalam surah An-Nahl ayat 21-25 itu, dan seluruh manusia kepada jalan Rabbmu. Maksudnya serulah semua manusia kepada jalan Rabbmu dengan hikmah dan pelajaran yang baik, dan bantahlah mereka dengan cara yang baik. Cara dakwah yang disampaikan Nuh di atas termasuk bahagian dari yang Allah sampaikan ini. Kalau khitab ni, maknanya khitab tujuh kata bagi ayat ini adalah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi al-ibrah bi umum al-lafzi la bi khusus as-sabab. Maknanya pengajaran diambil dengan umum lafaz itu kepada siapa saja yang nak ajak kepada Allah Taala. Inilah dia caranya.
Kan? Walaupun ayat ditujukan kepada Rasulullah SAW, tapi maksudnya kepada setiap orang, ucap mereka yang sampai kepadanya perintah ini. Nuh berkata kepada mereka, "Wahai kaumku, apa pendapatmu jika ada aku mempunyai bukti yang nyata dari Tuhanku dan aku diberi rahmat dari sisinya, iaitu kenabian." Rahmat di sini adalah kenabian dan risalah. Sedangkan rahmat itu disamarkan bagimu, iaitu tidak kalian fahami dan kalian tidak mendapat petunjuk ke sana. Apa kami akan memaksa kamu untuk menerimanya? Tidak ada paksaan untuk menerima petunjuk Allah Ta'ala. Diajak saja. Kalau tak mau, tak ada paksaan. Bukan kita boleh bunuh orang kalau orang tak mau masuk Islam. Tak boleh. Bukan boleh paksa orang kan. Paksa siapa pun tak boleh. Itu hidayah milik Allah Ta'ala. Tapi kewajipan kita ni adalah sampaikan kepada manusia kebenaran. Jadi padahal kamu tidak menyukainya, iaitu aku tidak punya cara ataupun kuasa untuk itu. Kerana kalian tidak menyukainya. Dan wahai kaumku, aku tidak meminta harta kepada kamu sebagai imbalan, sebagai balasan atas seruanku, atas ajakanku. Imbalanku, ganjaranku, upahku hanyalah daripada Allah Azza wa Jalla. Iaitu aku tidak menginginkan imbalan atau seruan yang aku sampaikan kepada kalian. Seruan yang membawa guna bagi kalian di dunia dan di akhirat. Aku hanya menginginkan pahala daripada Allah. Pahalanya lebih baik bagiku dan lebih kekal dari imbalan yang kalian berikan padaku. Jadi maknanya apa yang kita buat ni semata-mata kerana Allah Ta'ala. Akan kita cerita pada orang, kita ajak pada orang, ada orang bagi hadiah dekat kita, tapi apa yang Allah beri itu lebih besar dan lebih bermakna. Kan? Itu apa yang Allah Ta'ala beri ganjaran kebaikan syurga di akhirat nanti. Dan jauh daripada siksaan Allah Ta'ala. Sama ada siksaan di dunia ataupun siksaan di alam barzakh ataupun di siksaan di alam akhirat. Allah akan lindungi mereka yang mengajak pada jalannya. Baik, firmannya melalui lidah Nabi Nuh alaihi salam yang maksudnya, dan aku sekali-kali tidak akan mengusir orang-orang yang telah beriman. Mereka akan bertemu dengan Tuhannya dan sebenarnya aku memandang kamu semua sebagai kaum yang bodoh. Okay. Dan mereka sepertinya meminta Nuh untuk mengusir pada pengikutnya dan berjanji akan bertemu dengannya jika Nuh mau melakukan itu. Dia bersuruh Nabi Nuh ni, jangan duk terimalah orang yang miskin-miskin ni, orang yang lemah ni, jangan terimalah dan sebagai pengikut. Kalau kamu tolak dia, kami ikut kamu, kata pembesar-pembesar tadi. Namun Nabi Nuh AS enggan memenuhi permintaan itu dan berkata, sungguh mereka akan bertemu dengan Tuhannya. Kerana itu aku takut mengusir mereka. Tidaklah kalian mau mengambil pelajaran? Untuk itu, saat orang-orang kafir Quraisy meminta Rasulullah SAW untuk mengusir orang-orang mukmin lemah di dekat beliau, seperti Ammar, Suhaib, Bilal, Khabbab dan lainnya, ya, Allah melarang beliau melakukan hal itu. Seperti yang telah kami jelaskan dalam surah Al-An'am dan surah Al-Kahfi. Dan aku tidak menyatakan kepadamu bahawa aku mempunyai gudang-gudang rezeki, kan. Ini maknanya apa yang Allah sebut kepada tentang Nabi Muhammad SAW, tentang aku tidak memiliki, kan, perbendaharaan, ya, perbendaharaan Allah Subhanahu wa taala, ya. Surah Al-An'am ayat 50. Ya. Di sini. Cuba tengok kalau siapa tu. Surah Al-An'am ayat 50. Sebagai terjemahan bagi ayat ni lah ni yang kita baca sekarang ni, kan. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم غيبا ولا أقول لكم إني ملك. Ini Al-An'am ayat 50. Dan aku tidak mengatakan kepada kamu bahawa aku mempunyai gudang-gudang rezeki dan kekayaan, ya, dari Allah. Dan aku tidak mengetahui yang gaib dan tidak pula mengatakan bahawa sesungguhnya aku adalah malaikat. Iaitu aku hanya seorang hamba yang diutus. Aku tidak mengetahui apa pun dari Allah selain yang dia ajarkan padaku. Aku tidak mampu melakukan apa pun selain izin dan pertolongannya.
Aku tidak kuasa memberikan manfaat ataupun menolak bara bahaya dariku selain yang dikehendaki Allah. Dan aku tidak juga mengatakan kepada orang-orang yang dipandang hina oleh penglihatanmu, iaitu para pengikut Nabi Nuh AS lah, bahawa Allah tidak akan memberikan kebaikan kepada mereka. Allah lebih mengetahui apa yang ada pada diri mereka. Sungguh, jika demikian, aku benar-benar termasuk orang-orang yang zalim. Kalau aku buat apa yang kamu nak semua ni, maka aku adalah orang yang zalim lah. Iaitu aku tidak menyatakan bahawa mereka tidak memiliki kebaikan di sisi Allah pada hari kiamat. Allah lebih mengetahui mereka dan ia akan memberi mereka balasan sesuai dengan apa yang ada dalam diri mereka. Ini kata Nabi Nuh AS yang direkam dalam Al-Quran, yang diucapkan oleh Nabi Nuh kepada kaumnya. Balasan baik akan diterima jika ada yang ada dalam diri mereka baik. Kan? Kita akan dapatlah kebaikan. Dan balasan buruk akan diterima jika yang ada dalam diri mereka adalah keburukan. Seperti yang mereka katakan di sejumlah ayat yang lain. Surah Asy-Syu'ara ayat 11, ayat 111 sampai 115 surah Asy-Syu'ara. Kita boleh buka Al-Quran. Tengok surah Asy-Syu'ara. Surah Asy-Syu'ara. Surah 26 ayat 111. Allah kata, Auzubillahi minasyaitanir rajim. Qalu anu'minu laka wattaba'akal ardalun. Mereka berkata, adakah kami kena ikut engkau sedangkan engkau diikuti oleh orang-orang yang hina? Ya? Qala wa ma 'ilmi bima kanu ya'malun. Kata Nabi Nuh AS, tidak ada pengetahuanku tentang apa yang mereka kerjakan, aku tak tahu. In hisabuhum illa ala rabbi. Balasan mereka, hisab mereka, hitungan mereka hanyalah ke atas Tuhanku. Tuhanku yang tahu apa mereka buat, apa yang nak diberi kepada mereka daripada balasan, bentuk balasan. Lau tasyurun, kalaulah kamu semua sedar, kalaulah kamu semua faham. Ya. Wa ma ana bitaridil mu'minin, tidaklah aku akan menolak, mengusir orang-orang yang beriman. In ana illa nadhirun mubin, tidaklah aku ini melainkan yang memberi khabar yang menakutkan yang nyata. Peringatan yang jelas. Kemudian perdebatan panjang antara Nabi Nuh dan kaumnya. Perdebatan. Maksudnya perdebatan lah. Perdebatan. Waktu terus berlalu sementara perdebatan antara Nabi Nuh dengan kaumnya tidak kunjung berhenti. Kan? Nabi Nuh ajak mereka jawab. Lawan, bantah. Seperti yang Allah sampaikan, Allah sebut dalam surah Al-Ankabut ayat 14. Kita boleh tengok surah Al-Ankabut ayat 14. Ya. Kita buka pelan-pelan. Surah nombor 29. Surah nombor 29. Nombor dia. Ayat yang ke-14 Allah Ta'ala sebut. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. ولقد أرسلنا نوحا, sesungguhnya kami telah utuskan Nabi Nuh alaihi salam ila qaumihi, kepada kaumnya. Falabitha fihim, maka dia tinggal bersama mereka alfa sanatin, selama 1000 tahun, illa 50 aman, kecuali 50 tahun, jadi 950 tahun. Fa'akhadhahum at-tufan, mereka diambil oleh tufan. Okay? Ribut tadi, banyak wahum zalimun, lah kadang mereka berzalimi diri mereka sendirilah. Kan, jadi gitu. Jadi alfa sanah illa 50. Jadi di ayat matematik lah. Ini ayat cerita pasal matematik, hisap, ilmu hisap kan. 1000 tahun tolak, tolak tu perkataan tolak tu lah tu illa tu. Kan, illa 50 sanah, melainkan 50 tahun, 50 aman. Am dengan sanah ni makna serupa lah. Am dan sanah ni makna serupa. Bila Allah sebut am, kita baca am lah. Begitu. Meski Nuh menyampaikan dakwah selama itu, namun hanya segelintir orang sahaja yang beriman padanya. Setiap kali satu generasi berlalu, maka berpesan kepada generasi berikutnya agar tidak beriman kepada Nabi Nuh. Terus memerangi dan menentangnya. Ketika anak-anak sudah mulai baligh dan mengerti, kata orang-orang tua mereka sepakat untuk tidak beriman kepada Nabi Nuh sepanjang hidup.
Asalnya anak-anak kecil lah. Tapi bila dah dewasa, mereka pula kan membantah, menentang juga Nabi Nuh alaihi salam. Tabiat dan watak mereka enggan untuk beriman dan mengikuti kebenaran. Kerana itulah Nabi Nuh berkata dalam surah Nuh Allah sebut, ketika dia berdoa kepada Allah Taala, la tadhar rabbi la tadhar 'ala al-ardi min al-kafirin dayyara, kan? Innaka in tadharhum la yalidu illa fajiran kafara. Ya. Dan Tuhan, janganlah kau tinggalkan di atas muka bumi ni seorang pun rumah orang kafir. Kenapa? Kerana mereka ni kalau kau biarkan mereka, mereka tidak akan melahirkan melahirkan yang anak yang kafir juga. Zuriat yang kafir juga. Gitu. Maka binasakan mereka semua. Doa Nabi Nuh. Dan tidak tahu bersyukur. Kemudian mereka berkata, wahai Nuh, sungguh engkau telah berbantah dengan kami dan engkau telah memperpanjang bantahanmu terhadap kami, maka datanglah kepada kami azab yang engkau ancamkan. Maknanya lama sangat lah. Duk ancam tak sampai pun siksa. Mai, tunjuk. Jika kamu termasuk orang-orang yang benar. Nabi Nuh menjawab, hanya Allah saja akan mendatangkan azab kepadamu jika dia menghendaki. Dan aku tidak akan dapat melepaskan diri pun. Iaitu hanya Allah yang kuasa untuk melakukan itu. Kerana tidak sesuatu pun yang bisa melepaskan diri darinya. Dan dialah yang berfirman kepada sesuatu, jadilah kun fayakun, maka jadilah sesuatu itu. Dan nasihatku tidak akan bermanfaat bagimu. Sekalipun aku ingin memberi nasihat kepadamu, kalau Allah hendak menyesatkan kamu, dia adalah Rabbmu dan kepadanya lah kamu dikembalikan. Iaitu siapa pun yang dikehendaki Allah untuk ia sesatkan, tidak ada seorang pun yang kuasa untuk memberikan petunjuk padanya. Dialah yang menunjukkan siapa pun yang dia kehendaki dan menyesatkan siapa pun yang ia kehendaki. Berbuat apapun seperti yang ia kehendaki, maka maha perkasa lagi, maha bijaksana. Maha mengetahui siapa yang patut mendapat petunjuk dan siapa yang patut tersesat. Ia memiliki hikmah sempurna dan hujah yang mengalahkan. Inilah dia penjelasannya tentang apa yang kita baca pada hari ini tentang kisah dakwah Nabi Nuh AS mendapat penentangan demi penentangan. Punyalah masa dia begitu panjang kan, hampir 1000 tahun. Kan? Kemudian ada diwahyukan kepada Nabi Nuh, ketahuilah tidak akan beriman antara kaummu kecuali orang-orang yang benar beriman sahaja. Kerana itu janganlah engkau bersedih hati tentang apa yang mereka perbuat. Ni Allah sebut dalam surah Hud ayat 30. Nah, sebenarnya Allah kata jangan sedih lah. Kan, dia apa yang dia perbuat dan apa yang telah menjadi ketetapan ke atas mereka. Jadi firman ini, ayat ini merupakan hiburan lah, tasliyah bagi Nabi Nuh AS atas perilaku kaumnya. Tidak akan ada yang beriman di antara mereka selain orang-orang yang telah beriman saja. Tak ada lah, penambahan tak ada lah. Kan, tak ada plus lah. Tak ada tambah lah. Iaitu jangan sampai situasi yang terjadi membuatmu sedih. Janganlah kamu sedih. Kerana pertolongan Allah sudah dekat waktunya. Ada orang beriman dia macam ni, dia kena motivasi diri dia. Janganlah kita sedih ya kan, dicaci orang, celah orang, sesat dan sebagainya, sedangkan kita berada di atas kebenaran. Dan berita luar biasa akan segera terjadi, iaitu banjir besar yang akan menenggelamkan seluruh bumi ini. Kemudian doa Nabi Nuh untuk kaum. Ini kita berhenti dulu di sini. InsyaAllah ta'ala kita sambung lagi lah di pertemuan yang akan datang. Doakan saya diberi kesihatan yang baik, dipanjangkan umur, diberi di atas petunjuk taufik kepada Allah Ta'ala untuk terus kita beribadah kepada Allah dan menyampaikan ilmu kepada siapa saja kita temui ilmu yang benar daripada Al-Quran dan Sunnah, dan diberi kepada kita husnul khatimah, dijauhkan kita daripada kesusahan kesempitan hidup di dunia dan kesusahan di alam barzakh, siksa alam barzakh, menjauhkan kita daripada kesusahan dan kepayahan di hari kebangkitan, dan dijauhkan kita daripada kebencian Allah Ta'ala. Kemudian diampunkan segala dosa kita, wafat kita dan seluruh kaum muslimin dan muslimat sekalian diampunkan oleh Allah Ta'ala. Diberi kesembuhan kepada orang-orang yang sakit daripada kalangan kaum muslimin. Allah masfi mardana mardal muslimin. Dan Allah Ta'ala masukkan kita ke dalam syurga Al-Firdaus tanpa hisab dan tanpa azab. Amin ya Rabbal Alamin. Innahu waliyu dhalika wa huwa ala kulli syai'in qadir. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم
لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات نستغفره إنه هو الغفور الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله